Aku nak cakap benda tapi kita tak sampai-sampai je. Tak, aku nak record. We're almost there. Genting Highlands. Bitches. Eh, dah sampai. Tapi terlepas dia punya sambut sikit. Tadi ayah aku cakap tanya Ilya for driving this far. Oh, it's so cold. What a boring color. What a boring color, this tree. 진짜 추운데. 너무 추워. 죽겠어. 나보다 잘 못 봐. 뭐지? Ready for school. 맞아, Dora. Dora the Explorer. 아, zoom. 별로 없네. 와, 대박이다. 에레. Stop it. Get some help. Wow, 대박이다. Wait, kejap, korang stop. Jangan buat panjang sana. Belum. Ah, boomerang lah. Hanya, kesini sikit. Hanya, dua, set. Bawa buruk yang aku ambil. Nomu chuo. Softy vanilla, softy be vanilla. Dulu. Ni ke dia punya sambungan tu? This short, only this short. Well, how long do you want it to be? How many moms do we have today? We're the all kids. All to take care of you. No, and you. Ooh. Oh, that's fast. That's the gondola. Like the killer. Tak ramai pun dah pi kan. Kalau tidak ni waktu cuti. What? Musawa. Nanen musawa. Apa lagi yang worst Insta stories? Ew. Wait. Wow. Yeah. Kita berempat je ke? We got the whole gondola for ourselves. 10 seconds later. Dude, it's going to be fast though. Dia laju. Eh, gambar dia lawa tau. Where is it? Let's go. Nan musawa. Laju sangat. What the hell? That's all the tree. Wow, 대박 존다. Dengar. Wih, bapa. Wow, musuh. Tadi a series of panic attacks. No. Betul-betul definition of panic attack. Dema. Wah, cantiknya. Cantik gila. Cantik. Wow. Man. Balik nanti kena naik ni lah kan. Tak adalah benda lain. Yelah, kena naik benda. Tak ada. Nak ambil gambar aku, ambil je lah Alif. Oh my god. Aku tak reti Nadira. Wow, queen. Ya Allah Nadira. There's two moons.
Yeah. Take my picture. Weh, tinggi, bye. Wow, so nice. Weh, cantik. I need a thumbnail picture. Aku? Kau kena duduk situ. Macam mana? Weh, macam mana? Korang nak weh? Oh, musim. Ih, tingginya. Macam mana? Cantik lah. Yang aku punya woo-woo-woo dari tadi dah kenapa? Cuk tengok. Wah, lawa-lawa. Weh, lawa tu. Ni tu. Cepat lagi. Wow. Nak dekat beg pun tak sampai. Cepat lah. Okay. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ya Allah. Aku tak sempat nak post lagi. Yang jadi tu pahal. Dah. Banyak gila. Kau nak cakap kan ni? Tak sampai. Tak nak pergi ke sana. Cepat dah, Cik. Tak apa. Dah cepat itu. Wah, hebat dah. Ni kalau mak aku nampak ni. Eh, Imran pergi bercuti ya. Panang je. She's nothing like that. Pinggir ni MRT. Tapi dia tutup kat sini. Kat Stupid bitch.